Baik, bersama saya di studio kali ini ada Daniel. Kali ini kita coba mengupas permasalahan yang ada pada Daniel yang ingin keluar daripada yang pernah di-planning sebelumnya. Baik, Daniel. Di mana tadi awak kabarkan kita yang awak ingin keluar? Boleh awak beritahu kenapa? Saya fikir benda dah lama lah. Memang saya memang nak buat lagu tu lah. Tapi saya fikir 2-3 hari ni, saya ni jalan terbaik lah. Saya jalan jalan ke mana tu? Tak jalan, saya memang saya lah. Susah saya nak cakap tu lah, sebab ada benda yang saya tak boleh nak beritahu. Baik. Masalah. Dan saya buat keputusan untuk keluar daripada Datu lah. Dan saya tak nak buat lagu Siti Belah Cuti. Apa yang awak fikirkan apabila awak cakap benda ni? Nak sampaikan rasa awak nak keluar daripada Datu dan tak nak buat Siti Belah Cuti yang sekarang lagu tersebut pun trending pada masa kita buat recording ni. Ya, saya tahu benda tu, tapi senang bila tak ada. Yelah, chemistry saya dengan lagu tu tak ada kan. Chemistry saya dah bekerja dengan orang pun tak ada, so saya rasa. Apa masalah dengan chemistry dengan orang? Masalah apa? Apa? Santes? Abang, kita semua open. Kita tolong apa yang patut. Macam mana cakap lah. Dia sebenarnya dah benda ni dah jadi 3 hari lepas. Apakah masa persembahan final tu? Tak ada final. Tak ada final ni asalnya. Baik, mana saya silap tengok benda ni. Bukan, tak ada final. Awak video training. Silap. Okay. Baik. Tiga hari lepas, masa tu awak tak silap balik kampung? Selalunya memang apa dengan Santi semua akan ada call dia. Oh. Jadi sejak 3 hari lepas tu, kita orang macam lost contact lah. Even saya jumpa Santi kat luar pun kan. Saya jumpa dekat Petronas isi minyak. Saya nampak dia buat macam tak nampak saya kau. Tak mungkin sebab saya gelap ke apa, dia tak nampak bang. Aku pandang macam tu Petronas tak ada lampu kan. Gelap sangat kot. Gelap sangat tu. Maksud lampu tak langsung? Macam mana boleh nampak dia? Sebab saya memang nampak dia lah. Dia pakai baju warna yang bling. Baik, jadi benda ni hanya berlaku awak terasa kerana dia orang tak tunggu awak. Tak. Sebenarnya bukan sebab tu je bila dah tak ada persefahaman. Persefahaman apa? Kau solo lah. Awak bukan boy band yang berpecah tu. Oh, saya bukan grup. Bukan. Tapi tak apalah, saya bayangkan. Okey, saya bayangkan. Tengah nyanyi sepentas. Part harmonize pun saya tak tahu. Tu awak mana awak pernah belajar nampak? Bukan senang buat harmonize. Tak, bukan nak belajar. Habis tu? Kena samalah tahu. Ihlah, awak faham tak nak buat harmonize tu? Yelah, harmonize. Harmoni lah. Ihlah. Bukanlah harmoni tak. Dia kena follow. Tapi sampai saya, bayangkan saya atas pentas dengan diorang. Dengan Santes, okay. Apa semua. Peminat, kru, musician semua saya salam. Dia orang buat macam saya tak ada, tuan-tuan. Oh, mana awak ada pergi buat show dengan diorang ni? Tak apa, tuan-tuan lapang ni? Ya, ada. Tapi tak tahu. Kalau tahu pun boleh tegur diorang kalau masalah ni membuatkan awak nak keluar dari Datu ni. Masalahnya, saya okey je dengan diorang. Tapi takkanlah sampai atas pentas pun tak nampak saya tahu. Boleh ni awak nak buat bincang tak dengan diorang? Apa dengan Santai? Ada lah macam sebelum ni. Tapi perkataan saya tu macam tak layak. Macam saya cakap. Bila kita mungkin abang boleh tolong bagi tahu diorang lah, bagi pemahaman. Kenapa dia orang buat awak macam tu? Habis tu, Santai sama semua orang, dia bagi salam ke awak tak? Memang malam tu memang rasa macam diri saya macam dipinggirkan lah. Saya salam semua kawan-kawan, musician, pemain yang datang pun saya salam kan. Saya nak salam tangan apa semua, tu saya nak salam tangan Santai, di mana ke saya? Santai? Di mana ke? Okey lah tu, tak okey pada awak. Tak tahu, mungkin sebab mungkin pada dia, mungkin tak tahu nak cakap, tapi bersama tanya tu. Mungkin orang kamu tu lagi pada respect. Ya, mungkin, tapi sebenarnya bukan benda tu lah sebenarnya. Dan biasa, ada lagi benda yang awak sembunyikan? Dah lama lah sebenarnya bukan 3 hari tu lah. Cinta macam apa? 3 hari lah, ni apa lagi? Sedih, daripada saya join Datu, saya nak keluar. Cinta pun tak tahu. Saya sekarang macam ni, dia nak buat kena fikir dengan awak punya masa depan. Selain awak mengacara dengan awak, dia ini adalah satu peluang baik untuk awak untuk mengukuhkan lagi nama awak di dalam industri muzik. Awak boleh nyanyi lah. Bukan setakat suara ya. Macam mana awak boleh tidur? So ni awak ada lagu single sendiri, yang mana lagu ni pun khas untuk
misi-misi yang berada di Malaysia ni. Dan pada masa kita recording hari itu, benda ni trending tau, awak ingatlah trending nombor satu. So saya harap video ni pun trending nombor satu nanti ni. Saya sayang sebenarnya, saya sayang. Tapi peluang untuk awak ni. Tipu lah kalau kata tak sayang. Persefahaman tu dah tak ada kan. Saya you tak faham lah saya cakap. Sabar tu boleh bincang. You sabar. Gagak kalau nak. Tak ada lah. Tak payah nak buat orang macam tu kan. Aku cakap terus terang ni, tapi aku tak ada tau. Satu cukup kot dari banyak. Aku sedih lah. Aku dah terus terang kan. Aku tak ada kau.